the screen? Yes. Yes. Yeah. Yes, madam. Alright. Boleh, madam. So parametric equations. Parametric equations, basically we have two functions, okay, where we have x equals to gt, x equals to ft, and y equals to gt. Okay, so in this function, okay, what we need to do in this subtopic is you have to know how to sketch the parametric curve. Okay, you need to know how to sketch the parametric curve. And then T is actually time, masa. Okay, apa tu parametric curve? Okay, parametric curve is actually the path ataupun laluan. Laluan bergantung kepada function ataupun trajectory kita panggil. Trajectory curve tu maksud dia trajectory lah, laluan. Kita nak sketch graph berdasarkan function yang diberi mengikut masa yang ditetapkan lah, the values of T tu. Okay, and then how do we sketch the parametric curve? Okay, there are two methods, guys. Okay, so two methods. Plotting. Oh, pandai. Excellent, excellent. Number one, we have by plotting. By plotting, I believe all of you are very expert on this. Plotting, plotting ni benda paling simple lah, use table. Just plug in some values into the table, okay? You can have something like this by plotting. Kalau you tanya saya, madam berapa columns kena buat? It's up to you. You can have 5 to 6 columns. Okay, it's up to you. So the values here should be T, X and Y. Alright. Ini manual. Ini kita dah belajar daripada sekolah menengah lagi dah. By plotting, plot satu-satu. Okay, today I will focus on this. By eliminating T. Okay, methods number two, we have eliminating T. Oh, sorry. Okay, eliminating T ni, okay, you need to find the rectangular equation. Apa maksud cari rectangular equation ni? Maksudnya ialah kalau tadi function asal kita ada huruf T, kali ni kita nak buang T tu, dia akan jadi dalam in terms of Y and X only. Okay? So, one more thing you should know in this topic is, ada satu lagi benda yang you perlu tahu dalam topik ni, orientation. Okay? What is orientation, guys? Arah dia pergi mana tu? Graph. Orientation is the increasing value of the direction. Yes, direction. Very clever. Good. Okay, direction of increasing T. Okay, direction of increasing T. Alright. So now, before we go to exercise 1.1, let us recall. Okay, I will divide a few types of graph. Okay, saya akan bagikan kepada beberapa bentuk-bentuk graph. Okay, yang pertama, graph of straight lines. Linear. Yes, straight line, linear equation. Alright, so straight line, previously in your secondary school, you already learned gradient form, kan? Yes. Gradient form. Gradient form, kita belajar dulu sekolah menengah, y equals to mx plus c. Yes. Okay, now kita ada satu lagi. Ni yang saya nak tekankan lah. Intercept form, yes. Intercept form ni, formula dia adalah x over a plus y over b equals to 1. Okay, yes. So you can make sure your equation in this form. Okay, dalam bentuk macam ni. Alright, so now when we have this type of equation, the graph will be looks like this. Okay, x, y,
3D pula, laju sangat saya. Sorry, saya buat 2D je. Kita akan ada ini X, ini Y. So X positive A should be A here. And Y positive B. So kita akan plot macam gini. Okay. Contoh, example. Sketch. Y equals to 11 plus 4x. Y equals to 11 plus 4x. So let's say kita practice guna intercept form So intercept form, mula-mula what you should do is you have to move all the variables to the left hand side. Okay, so we will have y minus 4x equals to 11, and then next is you have to make sure that the values on the right hand side equivalent to 1. So in order to get 1, we need to divide by 11. Yes, we have to divide by 11 everything. So y over 11 minus 4 over 11x equals to 1. Yes. Okay, now bentuk dia guys, the values or the coefficient should be the denominator. Dia patut berada di bawah. Okay, so to make it easier for you to plot, we will have y over 11 minus x over 11 over 4. Dia terbalik lah. Equals to 1. Okay, so yang ni dia akan jadi terbalik. 4 over 11 ni adalah 11 over 4. Okay, so now we can sketch. Yes. Macam mana je 4 tu tadi? Macam mana 4 ni tadi? Ya, macam ni. Okey, dia kan sepatutnya 4 per 11x macam tu kan? Okey, tapi bila kita nak pakai intercept form, kita akan ambil nilai yang dekat bawah tau. Yang saya highlight hijau tu. Okey, tapi so kita akan ambil nilai kat bawah ingat nak ambil nilai kat bawah. Okey, tapi bila ada kes macam ni 4 per 11, dia bukan dekat bawah x, dia dekat sebelah x, betul tak? So kita nak jadikan dia dekat bawah x, kita akan jadi terbalik lah. Dia jadi 11 per 4. So atas tu memang kena y dengan x sahajalah kan? Ya. Depends pada equation. Nanti kita akan belajar 3D, dia akan ada z juga. Maksudnya atas adalah variable sahaja. Okay, faham. Okay. Alright. So, kenapa dia jadi macam ni? Sebab kalau you tengok x per 11 over 4 ni konsep dia sama lah dengan x bahagi 11 per 4. Betul tak? Boleh terima tak ni? Betul. Okay, so bila you bahagi, you akan jadi terbalik kan? Yes. 4 per 11. 4 per 11. Sebab dia bahagi, dia akan jadi terbalik lah. Bila pecahan kan. So, 4 over 11x. Macam tu lah. Sebab tu dia terbalik. Okay. So now kita bolehlah sketch graph dengan gembiranya. So ada negatif tak sekarang ni? Y ni 11. Okay, 11. X tu negatif be careful, dia ada negatif dekat X. So bila X negatif, it should be on the left. Sebelah kiri. Okay, so sebelah kiri negatif 11 per 4. Therefore the line should be like this. Okay, understand? Yes, madam. Ya, saya. Tapi kalau guna gradient form pun boleh kan? Boleh, tak ada masalah. Boleh, tak ada masalah. Okay. Tapi saya ada sebab kenapa saya ajar intercept form. Nanti you akan faham kenapa saya ajar intercept form ni. Dia akan sangat berguna sampai hujung semester. Dia memudahkan kita. Okay. Right now, jom kita buat satu soalan untuk straight line lah. We pick one question from exercise 1.1. Madam. Ya, saya. So madam lagi prefer kita guna intercept form tu lah daripada yang gradient tu? Saya tak kisah, saya terima dua-dua jawapan sama. Cumanya intercept form ni dia mudah nanti pada masa hadapan. Pada masa hadapan. Okay. Okay. So exercise 1.1. Sekejap kita buat exercise 1.1. Saya pick question number 3 tu. 1.1. Dalam modul tu, saya takkan discuss example dalam modul sebab solution dah complete tau dalam modul tu. That's why saya kata better beli modul. Sebab memang solution tu complete.
untuk examples lah, untuk contoh soalan. Tapi exercise kita bagi jawapan akhir sahajalah dalam modul. Alright, so dalam revision class saya akan pick 1 to 2 questions lah untuk discussion dalam online class kita ni. Alright, so now question number 3. Okay, we have this type of question. Okay, kalau guna table tak ada issue, you all boleh pilih apa-apa nilai pun untuk T. Okay, but you have to be careful for this type of question. Dia ada bagi dekat kita ni nilai, ni nama dia interval, range of T. Okay, so bila dia bagi range of T, make sure kalau you guna table, okay, kalau you guna table, you kena make sure starting dia nilai ni T ni, yang atas ni you kena letak -2 tu, wajib. -2 yang kat belakang ni 3. Dua nilai ni mesti wajib masuk dalam you punya table kalau you pakai kaedah plotting. Okay, kalau kita pakai eliminating T, nanti saya tunjukkan solution complete kalau guna kaedah eliminating T. Alright, so now by eliminating T, okay, we have to pick one equation to find the T. So it's up to you. You nak choose which one, X ke Y? X. X ni sebab paling senang kan, kita ambil X. Okay, so X equals to 1 plus T, therefore T equals T to ke 1 minus X. Yes, 1 minus X. Okay, so next substitute in Y. So we will have Y equals to 5 minus 2T. Okay, so gantikan dalam ni lah. 1 over X. Yes, therefore Y equals to 5 Negative 2X. Positive plus X. 2X, yes. So you all akan dapat 3 plus 2X. 3 plus 2X. Okay, macam tu kan? Alright. So now, terbalik ni sayang. Saya pun ikut je you all. T X tolak 1 lah. Betul-betul madam. X tolak 1. Saya pun terpengaruh sekali. Tak apa, jom kita buat balik. So X tolak 1. So 5 minus 2X minus 2X plus 2. 7 2. minus 2X, yes. Okay, 7 minus 2X kan? Yes. Okay, now kita nak pakai intercept form. Kalau you dah biasa pakai gradient, pakai je gradient, tak apa, tak ada masalah. Okay, let's say kita nak praktikkan apa kita belajar intercept form tadi tu. Okay, first step kena buat apa? Pindahkan kan? Pindahkan. Yeah, so you will have 2x plus y equals to 7. Intercept form. Okay guys, tadi saya kata awal-awal nota tadi, kita eliminating T untuk cari rectangular equation, isn't it? Betul. So, rectangular equation is this. Okay, this is rectangular equation. So in your test, misal kata soalan tu suruh you by eliminating T bla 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 sketch and then find rectangular equation. Maksudnya dia nak yang ni lah. Rectangular equation ni bermaksud equation dalam bentuk variable y dan x. No more T. Dah tak ada T dah in that equation. Understand? Understand. Okay, so now 2x plus y equals to 7. What is the next step? We should divide by yes, so divide by 7 everything. So we have 2x over 7 y over 7 equals to 1. What should we do next? X per 7 over 2. Yes, x over 7 over 2 plus y over 7 equals to 1. So now we can sketch the graph happily. Dengan gembiranya you all will lukis graph dah. Okay, so x dengan y dua-dua positif, tak ada masalah lah. X, y. So x sama dengan 7 per 2. 7 over 2. Y equals to 7. 7 lah gitu. So ini garisan kita kan. Okay, tapi but guys, you have to be careful. Kenapa saya kata be careful? Because you are given the interval. Okay, you ada interval dalam soalan ni. Negatif 2 sampai 3. So, macam saya explain tadi, kalau guna table, kita kena include kedua-dua nilai starting dengan ending tu.
So you have to substitute in this function. You kena substitute nilai t equals to -2 inside x and y. The same thing happen when t equals to 3. So kena cari dua-dua nilai tu guys. Okay, so jom kita cari. Saya pakai marker pen biru. Masukkan nilai, yes. So when t equals to -2, X equal to sebab -1. apa guys? Sebab dalam graf tu dia kena termasuk dua-dua nilai ni. Sebab tu kita kena gantikan juga. Okay? So when t equals to -2, we have x equals to y minus 2. -1, yes. And then y 5 minus 2 times 2, we will -2, we get 9. Yes. So koordinat kita apa ni? Kita 19. -19. Yes. Okay. Next kita substitute when t equals to 3. Okay, we have x. X4. Yes, 1 plus 3 equals to 4, y equals to 5. -1. Ada soalan ke? Tak ada 4 -1 macam tu. So the coordinate is 4 -1. So you have to include these two coordinate in the parametric curve, in the graph. Okay, so -1, 9. -1, 9. Kat mana -9? -1, 9 ni. Sekejap saya nak padam sikit. Saya buat rendah sangat ni. Oh Allah. Partial. Okay. Saya naikkan sikit. So -1 -1, let's say here -1. 9. Here is 9. Ya. So dia dekat sini. Bagus group ni. Energetic Okay. Saya punya graf pun sengit Jangan saya padam dulu ni. Okay. Lagi kita punya titik yang kedua. Ini titik -1. -1, 9. Lagi satu 4 -1. So 4 -1, let's say somewhere here. Ni 4 -1 kat bawah. Macam tu. Okay, 4 -1. So kat sini 4 -1. So what you should do now is we have to extend. Kalau tadi dia sampai sini je kan? Kali ni you kena extend, panjangkan dia sampailah ke titik starting dengan ending tu. Macam tu. Itu baru complete you punya graph for this question. Kalau dia ada interval. Understand? Yes. Okay, what's next? Kena cari orientation guys. Orientation. Okay, saya bagi tips. Orientation ni sangat simple. Kalau you pakai eliminating T, okay, you fikir logik je. Kalau T tu positif like this, okay, when you increase the values of T, automatically X also Positif. Increase. increase. Okay, increase. What happen when T kat sini, kalau you tengok, dia ada -2 guys. -2 ni. Bila ada -2, kalau you naikkan nilai T ni, negatif maksudnya dia hutang. So what happened to your Y? Decrease. Decrease, right? So Y decreasing when T increasing sebab dia negatif, dia banyak hutang, so dia makin tak ada duit lah. So Y decreasing. So once Y decreasing, that means our orientation should be downward. Okay, orientation kita akan jadi downward ke bawah sebab Y tu decreasing. Understand? Yes, madam. Okay, next we will look at Madam. Kalau Jawapan dia salah lah. Jawapan dalam buku tu salah. Ya. Sebab tu saya buat soalan ni. Madam, kalau Y tu increase, so maksud dia anak panah ke atas. Anak panah ke atas, yes, betul. Tapi kalau Y increase, X decrease, anak panah macam mana? Dia bergantung pada graf. Tengok pada graf tu. Boleh je kes macam awak ni. Kalau nanti kita akan tengok, kalau kuadratik dia ada dua hala, ada kes yang dua hala. Okay. Okay. It depends on the equations. Madam, Ya, saya. saya still tak faham cara nak tentukan anak panah tu. Macam ni. Okay, macam ni. Kalau positif tak ada isu lah.
Kalau T makin bertambah, X pun makin bertambah lah kan. 1 tambah 3, Okey. 4. Macam tu. Okey, ni clear Aiman Okey, kalau yang ni okey, dia negatif 2 tau. Okey, negatif 2 darab dengan nilai T tu maksudnya makin besar negatif tu, faham tak? Dia Okey. makin banyak hutang Faham. sebab dia negatif. So bila dia makin negatif, makin kecil lah nombor dia. Okey. Boleh terima? So Kalau dia kalau positif, okey, kalau dia positif kat sini, dia tak ada isu, dia makin bertambah. Tapi malangnya soalan ni dia negatif. Faham konsep hutang lah. Kalau negatif, kita berhutang makin banyak, makin nilai T tu, T tu konon-konon loan lah, buat loan. Makin banyak loan, makin banyak hutang. Bukan makin banyak duit, makin tak ada duit lah. Macam tu. Okey, boleh? Faham? okey. Faham. Gitu. Okay, so next kita go to quadratic equations, tadi straight line kan. Yes. B adalah kita go to parabola ataupun bentuk-bentuk quadratic equations. Quadratic ni adalah apabila kita ada power of 2. Okay. Madam, Ya. Yang anak panah tu kan ke bawah kan? Sebab kita ambil yang Y tu ke? Sebab kita ambil Y ni mengecil. Macam ni. Awak nampak tak ni graf kan? Ini graf. Kalau paksi X semakin ke kanan makin bertambah kan? Betul? Betul lah tadi X makin bertambah. Tapi Y makin bertambah, nilai T dia makin berkurang, betul? Dia ke bawah. Oh, gitu. Sebab tu dia ke bawah, downward. Gitu. Faham. Okey. Jom. Parabola. Okey, kita recall dulu. Kita dah belajar masa zaman sekolah dulu. Kita belajar yang ni. Sebab saya nak nanti you nampak je equation dah tahulah bentuk macam mana. Okey. First, kita ada Y equals to X squared. Okay, first saya nak you identify the subject. Ini saya panggil sebagai subject. Subjek kita pada Y. So bila subjek kita pada Y, bermaksud Y, okay, subjek ni adalah yang duduk sebelah kiri, yang kuasa 1 subjek kita Y. So bila Y sama ada kita punya graf sama ada ke atas ataupun ke bawah lah, sebab dia berada pada paksi Y. Itu kalau Y sebagai subjek, paksi Y, ingat macam tu je. Okay, so dalam kes ni dia menghadap ke atas positif sebab dia positif ni kan, so dia ke atas macam ni. Okay, so kalau Y equals to X squared plus 1, what happen? Dia akan naik atas sikit. Yes, it will go up one step macam tu. Okay, alright. So now, okay, apa beza? What's the difference? Saya bagi short note sikit. Apa beza antara Y equals to 2X squared dengan Y equals to 10X squared? Apa beza? Beza dia nombor. Cemerlangnya jawapan. Kritis pemikiran tu. Okay. Nice try. It's okay. Dia punya beza guys, kalau nombor koefisien dia kecil, okay, shape dia tetap sama. I mean the position of the parabola is the same. But the difference is the size. Okay, kalau 2, nombor dia kecil, dia akan mengembang macam tu. Okay, tapi kalau dia 10, dia akan mengerucut, dia narrower, dia ke atas. But the position still the same. Okay, so after this, if you encounter an equation with a numbers, don't worry, it's just a matter of size. Faham? Faham, madam. Okay, position tetap sama. Okay, let's say kalau if I give you like this sketch, for example, Y equals to 9 minus 27 X squared. Dia senyum ke masam mula-mula guys? Senyum. Masam. Okey, hakikatnya dia akan masam kan? Okey, mula-mula dia masam. Pasti naik Y tu pun. Mula-mula dia masam tau, dia macam gini. Kalau dia tak ada ni, kalau saya padam ni, kalau dia sekadar ini sahaja, dia macam ni. Yang saya buat dotted ni. Okey, tapi
Tapi dia ada 9. Maksudnya dia tambah. Kat sini dia positif 9 kan? Yes. Ya, naikkan dia ke atas. Yes, like this. So kat sini 9. Macam tu. 27 tu is just a matter of size lah. Dia hanya bukaan sahaja 27 tu. Dia tak ada effect pada you punya position. Dia hanyalah bukaan sahaja. Kembang ataupun kuncup you punya kuadratik tu. Understand? Yes. Okay, so Understand. itu kita punya subjek sebagai subjek kita adalah y. What if we have x equals to, let's say, y squared? Okay, now if your subject is y, means our parabola is either facing to the right or left. Kenapa? Sebab dia berada pada paksi x. Okay, so you kena ingat tu. So bila you nampak soalan kuadratik, you kena tengok dulu subjek kita tu apa. So dalam kes ni subjek kita adalah x. So dia positif. Bila positif, paksi positif x adalah belah kanan. So menghadaplah muka ke arah belah kanan. Macam tu. Faham? Okay, so kalau saya bagi soalan, misal kata macam ni, x equals to 16 minus x squared, minus x squared, minus y squared. Ke kanan. Dia menghadap ke kanan ke kiri? Ke kiri. Ke kiri, yes. Menghadap sebab dia ke negatif. kiri sebab dia negatif kan? Yes. Dia negatif, so dia menghadap ke kiri. Suppose dia macam ni kan? Okay, tapi dia ada tambah 16 ni. So Sebelah what happened? kanan. dia naik ke atas. Shifted to the right. Yes. So you will have something like this. Okay, here should be 16. X dengan Y. Faham tak nak lukis kuadratik cara mudah macam ni? Faham, madam. Faham, madam. Boleh faham Okay, if I ask you what's the value here? What's the value here? How do we find the value here and here? X sama dengan 0. Yes, when x equals to 0. Yes, so substitute here. When x equals to 0, we have 16 minus y squared equals to 0. So y equals to plus minus 4. Oh, yes. So atas ni 4, bawah ni negatif 4 lah. Okay. Alright, so next kita tengok exercise lah. Kita dah belajar, kita dah recall tadi. Kita tengok exercise. Okay, let's take a look at question. Saya nak ambil soalan yang melibatkan square root. Okay, this square root sign. Okay, so now again plotting, saya tahu you all dah expert plotting. So now kita nak eliminating t. Square both side. So nanti dulu. Laju sangat tu. Kita nak pilih, you all nak pilih yang mana? X ke Y? Which one you want to choose to eliminate? Y. X. By eliminating t. Sebenarnya dua-dua boleh. It's up to you. Okay. So let's say we choose Y. Allah. So t equals to 2 minus y. So we have x equals to square root of, okay, t is 2 minus y plus 1. So we will have x equals to 3 minus y like this. Okay, now don't panic. Okay, don't panic. You can just square both sides, right? So we will have x squared equals to 3 minus y. Okay, as I mentioned earlier, jadikan variable with power 1 as your subject. Okay, jadikan variable dengan kuasa 1 sebagai awak punya subjek. So kita jadikan apa yang sebagai subjek sekarang ni? Y. Y. Okay, so you pindahkan y tu. 3 tolak X. 2. 3 minus x squared. Okay, like this, So now guys, actually this is your rectangular equation. Okay, this is your rectangular equations. So now dia menghadap ke mana ni guys?
Dia menghadap ke kiri. You, ku confident. Subjek kita apa? Y kan? Yes. Menghadap ke mana? Y lah. Atas bawah. Y. Bawah. Bawah. Yes. And then shifted kita ke mana? Naik atas ke turun bawah? Naik atas. Naik atas 3, Atas. yes. Suppose dia macam ni mula-mula. Tapi dia plus 3. So naikkan ke atas like this. 3 macam tu. So this one you boleh padam lah. Okay. Can you give me the value here and here? Should be square root 3, isn't it? And kat Yes. sini negative square root 3. Okay, now, saya bagi tips Kalau soalan yang melibatkan square root sign, you have to be careful. You kena tengok balik equation asal kita. Equation asal, we have square root sign. Okay, what does it mean by square root sign is square root sign ni membawa maksud x must be always positive. Okay, x must be always positive. Okay. So what does it mean by x must be always positive? Dalam graf itu bermaksud graf kita hanya sebelah bahagian x yang positif. So graf bahagian x yang positif adalah sebelah kanan. Understand? Yes. On the right. So we don't care about the left side. So this one you should erase this part. The negative x. Dah tak ada ni. Hanya ada satu bahagian sahaja. Kalau you jawab both sides, your mark will be deducted. Ooh. Understand? Yes. Sebab soalan ni dia ada square root sign. So berhati-hati kalau dalam test ada soalan square root sign Alright, so settle already on the graph. But now we want to determine the orientation. Okay, the orientation guys. Now, X tak ada isu. X settle. Kalau X bertambah, T bertambah, X bertambah lah. Tak ada. Dia increase juga kan. Tapi dalam kes ni, you tengok dia ada negatif lagi. Apa maksud negatif di hutang kan? Bawah. Yes. So it should be decrease. Therefore, it will be downward orientation. Okay. So now settle already on that. We go to trigonometric function. Trigo function. Soalan trigo Type C. Trigonometry equation. Okay, example. Ni saya bagi example lah kali ni. Sketch the graph of the parametric equation. The graph of the parametric equation. Let's say we have x equals to 8 cos t, y equals to 8 sin t. Alright. So normally guys, kalau kita guna table, saya tunjukkan dulu so that you understand the concept. Okay, kalau kita pakai table, sekejap, saya tulis dulu lah. Use table number 1. Okay, t, x, and y, right? So we will start with 0, pi over 2, pi, 3 pi over 2, and 2 pi. These are the standard angle. Okay, the standard angles maksudnya sudut-sudut yang biasa. Okay, kalau you pakai degree, kita recall balik lah, you dah belajar ni. 0 degree, 90 degrees, 180 degrees, 270 degrees, and 360 degrees. Okay, so now, yes? Kalau untuk trigo, dia memang sampai 2 pi je lah. It depends. It depends on the question. Dia boleh jadi 2 kali, 3 kali pusing kan pun. Dia bergantung kepada nilai interval yang diberi.
Okay. Kalau dia tak bagi interval, kita assume satu pusingan je lah, 360 degrees. Okay. So now if you substitute the values, of course you akan dapat kalau ni 8, kosong. This one 0, 8. Negative 8, 0 ni saya you pakai calculator lah you boleh dapat nilai 0, negative 8, 8, 0. Okay. So automatically we will get coordinates like this. So 8 kosong sini. And then here 0, 8. And then next is negative 8, 0. And then here 0, 8, negative 8, sorry. So bila you plot titik, you akan dapat satu bulatan yang complete lah. Okay, that's by using table ni table. Kalau eliminating T, kita akan pakai kaedah trigonometric identity. Okay, ni biasa famous ni. So just now we know that x equals to 8 cos t, y equals to 8 sin t. Okay guys, so ambil cos t equals to x over 8 and then sin t equals to y over 8. So next what we should do is we have to equate both of these, add this one squared plus y over 8 squared equals to cos t, you have to square this one, plus sin t squared. Alright, so if we expand this one, cos squared t plus sin squared t, by using the trigonometric identity, this is equivalent to 1. Okay, trigo identity. Macam tu. Okay, so equation will turn like this. X over 8 squared plus y over 8 squared equals to 1. Okay, satu lagi tips saya bagi. If the values, the denominator values are the same, means you will get a circle. Okay, you will get a circle. Right? Kalau you expand benda ni guys, you akan dapat equation, or if you expand this one, you will get x squared plus y squared equals to 64, isn't it? 8 kuasa 2, 64 kan? This is also a circle. Okay, kenapa? Because in general, the equation of a circle is like this, x squared plus y squared equals to r squared. So in this case, this is a circle with radius r. So in our case, your r squared equals to 64, therefore r equals to 8. Macam tu. Understand? Yes, madam. Yes, madam. Okay. X, Y. So you apa melukislah dengan gembiranya. Macam tu. 8, 8, negatif 8, negatif 8. Okay, now orientation. Kalau you pakai table, you boleh nampak orientation daripada nilai koordinat tu. Okay, contoh movement daripada 8 kosong, 8 ke kosong hingga 0 ke 8. Yang kedua kan, kolom yang kedua tu. So from here to here. Therefore you know that counterclockwise kan, anti-clockwise. Okay? Okay, now kalau you pakai eliminating T, saya bagi tips sikit. Alright guys. If the coefficients are positive, okay? If the values here positive, kat sini pun positif. Sorry, Doktor. Sorry. Boleh repeat sekejap yang tadi itu circle dia punya orientation ke? Orientation, okay, macam ni. The first coordinate, the first column is representing the first coordinate, right? We have 8, 0, isn't it? 8, 0. Okay? Yes. Okay, so 8, 0, the position is here. This is the position, the green color. I'm using the, okay. Ni, green color, the first position. Alright?
And then the second position is 0, 8. The second column, you tengok second column ni 0, 8 kan. So the position of 0, 8 is here. So pergerakan daripada first point to the second point is anti-clockwise. Isn't it? Alright. Clear already. Understand? Thank you. Okay. Okay, now kalau eliminating T, you nak cepat. Student ni biasa dia nak mudah je. Macam ni. Kalau eliminating T, kalau dua-dua ni positif, misal kata ni 8, ni 8. Dia tak ada negative values, so tak ada issue, tak ada masalah. You pakai tip saya ni, you tengok pada X. Kalau X tu cos, automatically dalam kepala you, this is anti-clockwise. Okay? Kalau dia cos, kalau X tu cos, dia anti-clockwise. Hafal satu je. Okay, just memorize one only. Ya, saya. Kalau X tu sin dia terbalik lah. Dia terbalik lah. Dia macam ni, cara kita belajar jadi cepat pandai guys. Kalau benda yang berpasangan macam tu, you jangan hafal dua-dua, pening. You hafal satu je. Kalau X sama dengan cos, confirm anti-clockwise. So settle lah. Kalau you hafal dua-dua nanti you pening dalam exam. Alamak, apa benda tukar-tukar. Tak payah hafal dua-dua, hafal satu je. Kalau X tu adalah cos, maksudnya anti-clockwise. Ingat macam tu je. Boleh? Boleh. Tapi kena dua-dua positif Tapi dengan syarat equation tu dua-dua positif lah. Kalau dia ada salah satu tu negatif, dia tak valid apa yang saya ajar ni. Yang ni tak valid, yang you hafal ni. So you have to be careful Okay. Kalau dia tak valid, misal kata ada negatif, buat manual lah, gantikan dua nilai T. Buat manual, gantikan at least dua nilai T. You test lah, try lah test. Test T sama dengan kosong, lepas tu test T sama dengan pi per 2 macam tu. So daripada dua titik ni you dah tahulah movement dia lawan arah jam ataupun ikut arah jam. Macam tu. Boleh? Boleh. Okay, next is itu tadi circle kan. Okay, second example. Okay, soalan yang sama, saya tak salin lah soalan tu Saya cuma ubah je. Kalau let's say if we have x equals to 7 sin t and then we have y equals to 5 cos t like this. Okay, in this case, alright, we have different values of coefficient. Sini 7, sini 5. So what happen bila nilai dia berbeza? Okay, the same thing happen here guys. We have sin t equals to x over 7 and then cos t equals to y over 5. Okay, now again by using eliminating t lah saya buat ni Okay, x over 7 squared plus y over 5 squared. So again equals to sin t squared plus cos t squared. And yes, this is also equivalent to 1. Alright, so if I rewrite the equations, we will have x over 7 squared plus y over 5 squared equals to 1. Okay, if you have different values of the denominator like this, means your graph is an ellipse. Dia bukan circle. Circle di jari dia sama. Tapi kalau kes dia berbeza macam ni, dia adalah ellipse. Ellipse ni maksudnya bentuk bujur kan. Okay, right now, so if we want to determine which one is the major axis, it depends on the values of the denominator. Bergantung kepada nilai pembawah tu. So which one is bigger now? X. Okay, so in this case, major axis is X. So our graph should be horizontally longer. Okay, dia akan lebih panjang secara melintang lah. So it will be like this. Macam tu. The ellipse Sorry, I'm not an artist. So lukisan saya kadang-kadang tak cantik sangat lah. Saya bukan berdarah seni. Sorry Kalau you all ada pembaris, pakai pembaris lah. Okay, so right here should be 7. Right here should be 5. Macam tu. Kat sini negative 7, kat sini negative 5. Okay. Now, can you give me the orientation? Clockwise or anti-clockwise? Anti-clockwise.
Clockwise. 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 Baru ajar tadi. Clockwise. Okay, ikut arah jam kan. Tadi tu saya suruh hafal satu je kan. Kalau Yeah. X ni cos anti-clockwise. Okay, dalam kes ni dia sin. So dia clockwise. So bila clockwise, anak panah kita ikut arah jam lah. Macam tu. Okay, you jawab macam ni dah full mark dah. Settle. Okay, now kita test. Tengok exercise. Okay, question number 4. Is it a circle or ellipse? Question number 4. Circle. Circle. What's the radius? 1. 1. Okay, good. Question number 5. Ellipse or circle? Ellipse. Okay, dia punya major axis kat mana? X. X. Okay, good. Dia punya orientation clockwise or anti-clockwise? Anti-clockwise. Anti-clockwise. Okay, well done. How about number 6? Circle or ellipse? Circle. Circle. Okay, well done. Ini adalah jejari. Okay, nombor ni adalah jejari. Yang sebelah cos dengan sin tu adalah jejari, radius. So nilai dia sama, dia adalah circle. Okay, yang saya nak highlight warna hijau ni pula, ini adalah you punya center. Pusat kepada circle tu. Dalam kes yang tadi ni, dalam ni dia plus 0. Yang ni pun plus 0 kan. Bermaksud center dia pada origin. 0, 0. But now in this case, the center is at 1, -2. Okay, center bulatan ni berada pada 1 dengan -2. Dia bukan center dekat origin. Sebab dia ada nilai plus 1 and minus 2 ni. Okay, that's why kalau you perasan nanti dekat jawapan number 6 ni, dia center dia dekat 1 and -2. Dia tak berada pada betul-betul origin. Tadi dia berada betul-betul pada origin. Sebab dia center dia 0, 0. Ni 0, 0. Tapi dalam kes ni center dia adalah 1, -2. Understand guys? Yes, madam. Yes. Okay, good. So next, alright. Apa lagi saya nak? Okay, contohnya soalan ni Saya bagi contoh soalan ni. Kita tengok kes yang rare sikit. Contoh soalan number 20 ni. Okay, you have to be careful guys for this type of question. Kenapa? Sebab dalam kes ni, okay, first kali, okay, saya tanya awak. First kali, bentuk ni bentuk apa sebenarnya? Ellipse. Ellipse, okay. Okay, betul. Dia kalau dia secara normalnya, dia adalah ellipse because of the values 2 and 4. Okay, dia panjang menegak ataupun melintang? Vertical or horizontal? Menegak. Vertical, yes, good. Because y-axis, yes. Okay, however, right now, you are given this interval. Okay, bila ada interval macam ni, not necessarily we will get a complete ellipse. Another thing is, you have to be careful, dia ada period ni, dia ada 4 kat sini. Kalau sebelum ni, kalau you notice soalan saya sebelum ni, dia hanya ada TT sahaja. Dia tak ada coefficient of T. But now we have coefficient. Kita ada perkali dekat sebelah T tu. Okay, so untuk soalan macam ni, guys, I would like to suggest you to use plotting. It's better for you to use plotting. Lebih selamat. Sebab apa? Soalan macam ni not necessarily a complete ellipse. Dia tak semestinya complete pun. Okay. So now, okay, let's say kita guna table by plotting. So we will have this. Okay, T, X dengan Y kan. Okay, just now saya mention the general angles we start from 0, pi over 2, 3 pi over 2 pula, pi, 3 pi over 2, 2 pi kan. Ini general angles kan. Okay, but now since we have coefficient 4 ni guys, memandangkan kita ada 4 ni dengan 4 ni, what you should do is you have to divide by 4 for each of this angle.
Okay, yang ni you kena bahagi 4. Yang ni pun you kena bahagi 4. Sebab dia macam 4 kali ganda T tu. So kita kena kecilkan skala dia. You have to shrink the scale. Okay. So now instead of, okay, kalau 0 divide by 4, 0 lah, doesn't matter. Pi over 2 divide by 4 should be pi over 8. Yes, pi over 8. Okay, and then pi, kalau pi pula divide by 4 becomes pi over 4. Okay, now you notice here, kita perlu teruskan lagi tak untuk kolom seterusnya ni? Tak perlu. Tak perlu, sebab kita hanya stop sampai level pi over 4 ni saja. Sampai pi over 4 je. So stop dah. Tak perlu teruskan lagi. Okay, that's why kita kena kecilkan skala tadi tu. Supaya kita boleh nampak graf kita bentuk macam mana rupanya. Okay. Sebab kalau you pakai angle yang general ni, 0 pi per 2 ni, pi per 2 ni out of range. Faham tak? Pi per 2 tu di luar daripada kawasan angle kita. Dia tak termasuk pun. That's why you have to shrink the scale. Kena kecilkan skala tu bergantung kepada range yang diberi. Okay. So yang ni boleh padam lah. Dia tak ada lah belakang ni. Dia tak ada. Okay. So now if we substitute the values, we substitute inside each of this. Kalau 2 sin 0, we get 0. 4 cos 0 is 4 pi over 8. Darab 4 jadi pi per 2 kan. So sin pi per 2 1 dapat 2 lah. So cos pi per 2 0. Okay, pi over 4 darab 4 jadi pi. 2 sin pi is 0. 8 cos pi adalah negatif 1 dapat negatif 4. So jom kita plot titik-titik ni dapat bentuk apa. Kita tahu dah dia sebenarnya kalau complete dia jadi ellipse. Tapi dalam kes ni dia tak complete lah sebenarnya. X, Y. So we have, okay, start with 0, 4. And then we have 0, 4. We have 2, 0. And then we have 0, negative 4. Therefore, this is the graph. Okay, only half of the ellipse. And then of course, the orientation should be Clockwise. Clockwise lah. Understand? Yes. Boleh faham guys? Meja nak tanya. Boleh, madam. Ya, tanya. Yang tadi tu bahagi 4 sebab cos 40 Cos 4T. Sebab dia 4T. Betul? Pandai. Betul lah soalan awak tu. Kalau 2T, bahagi 2. Kalau 3T, bahagi 3. Oh. Itu tips dia lah. Tapi memang kena susun daripada 0 sampai 2 pi, lepas tu baru bahagi 2 ke 3 ke 4. Saya buat ni supaya awak faham kenapa saya buat macam ni. Supaya awak faham. Secara logiknya cycle dia macam tu. Yang warna biru tu atas tu. Tapi dalam kes ni kita kena kecilkan skala. Madam. Saya buat step by step lah supaya awak nampak kenapa madam buat macam ni. Madam, Boleh? Ya. ada ke soalan kan? Contohnya soalan dia X 2 sin sama dengan 2 sin 4T tapi yang Y dia nombor lain. Bukan 4T, dia 3T. Oh, dia ada nama dia sebenarnya. Dia takkan jadi complete circle macam tu tak. Dia corak dia kan lain. Tapi tak pernah keluar lagi soalan macam tu. Don't worry, it's out of our syllabus. Okay. Sebab kita punya period dia mesti sama. Dia tak boleh lain. Tanya je, okay. It's okay, nice question. Very good. Okay, next. Contoh, ni soalan ni menarik. Cuba tengok soalan nombor 15 ni. Perasan tak dia sama kan? Okay, so for this type of question, jom kita buat satu last soalan ni. Bentuk dia guys untuk soalan macam ni. Okay, let's say kita solve by eliminating T. Dia bila case macam ni, dia dah bukan circle ataupun ellipse dah. Dia akan jadi quadratic. Okay, so now what we should do here is, since
y equals to cos t, thus we substitute y inside here ke sini. Okay, so thus what happened? 1 X minus x square. 1 minus cos squared t Cos. ni adalah bersamaan dengan x sama dengan 1 tolak cos t kuasa 2 kan? Yes. Okay, so memandangkan cos t adalah y, so dia akan dapat x equals to 1 minus y squared. So your graph will be quadratic, guys. Madam, Ya saya. apa beza cos kuasa 2t dengan cos t kuasa 2? Sama je. Ya. Saya buat macam ni sebab saya nak tunjukkan cos t ni sama dengan hijau atas ni. Itu je, sama je. Saya kiranya saya buat step lagi. Okay. Itu je. Dia kadang-kadang ada student ni dia tak nampak. So I have to do it step by steps. Okay. X, Y. Okay, belah mana? Kiri, kanan atau bawah? What's the subject now? X. So it should be on the right or left? Left. Left. Okay, good, left. Okay, left. Lepas tu? Atas. Naik atas Ke satu. atas. Satu. Ke kanan lah. Dia Ke mesti kanan dia juga bergantung kan? pada subjek kita. Ikut subjek. Subjek X maksudnya dia movement dia dekat X lah. Boleh? Boleh. Bergantung pada subjek. Sebab tu saya kata awal-awal first step tengok subjek kita apa. So movement kita bergantung pada subjek tu lah. So pindahkan ke sini. Ni satu kan. Okay. Settle lah. Okay, soalan ni tadi yang kawan you tanya tadi, ada tak madam patah balik ke apa ke, arah dia berlawanan ke? Ada. Soalan dia akan dapat arah yang berpusing-pusing. Okay, contoh kenapa Okay, contoh lah, saya akan beritahu orientation dia, kenapa dia berpatah balik untuk kes soalan macam ni. Okay, ni you salin je. Saya buat ni. dxy 0 pi over 2 pi 3 pi over 2 okay. Pi. Okay, so nilai-nilai dia sekejap saya congat dah So 0 should be 0, 0, 1, so 0 lah. So the cos 0, 1, pi over 2 should be 1, pi over 2 is 0. Kalau pi negative 1 squared, so 0. This one kalau pi negative 1 kan. 3 pi over 2 should be 0, should be 1. Kalau yang ni cos ni 0 lah. Mana duk 1, 1. Kalau 2 pi, 1 tolak 1, 0. 2 pi kat sini 1. Okay. Now, listen here carefully Okay, sekejap. Saya nak turunkan benda ni ke bawah. Sekejap Okay. You tengok kita akan plot position dia ni, movement, pergerakan. Saya pakai marker pen biru. Saya pakai warna biru First step, koordinat kita adalah 0, 1, isn't it? Yes. Ni 0, 1. So starting 0, 1 ni atas. Ni point 0, 1. Okay. And then second coordinate is 1, 0. So 1, 0 dekat sini tau. 1, 0. So logically dia ke bawah, betul tak? Betul. Okay, tapi daripada 1, 0, dia pergi ke 0, negative 1. Okay, so 0, negative 1 bawah ni. 0, negative 1. So dia ke bawah lagi kan? Yes. Okay, so now the fourth coordinate, you tengok pada 3 pi per 2, dia jadi 1, 0. Ya. 1, 0 ni kat mana? Tempat sama. Atas. Naik atas balik. So dia naik patah balik naik atas. Macam tu. So yang kelima ni 0, 1 balik. 0, 1. Atas, naik balik atas. Macam tu. So that's why for this type of question, kita akan ada 2 directions. Okay? Okay. Understand? Soalan-soalan macam ni, dia akan ada 2 direction. For example, macam soalan nombor, ni pun sama. Question number 16 ni pun sama lah.
Dia kes-kes macam ni. Yang nak huruf dia, yang trigo dia sama ni. Dia akan ada dua direction. That's why jawapan you all tu dia akan ada dua direction macam ni lah. Okay, it depends on the equations. Alright, so understand already guys? Subtopic 1.1. Yes. Okay, now we are going to move to subtopic 1.2, three-dimensional coordinate system. 1.2. Kita akan fokus pada 3D. Okay, first of all, let us know, we need to know about the three-dimensional coordinate system. Okay, where we have, alright, we have three axes, guys. We have three axes. Let's say like this. Sekejap Guys, kalau you tak respon, you please mute sebab saya takut mengganggu pelajar lain. Jadi kalau kelas online ni bunyi tu sensitif. Ya, doktor, setuju. Okay, now. Okay, dia macam ni guys. Bila 3D system ni, okay, saya nak tunjuk gambar ni. Okay, 3D system ni menunjukkan we have 8 parts. Okay, we have 8 parts in 3D dimensional system. Okay, we have first octant, second, third, fourth, and so on. Alright, so cara dia guys, dia punya position tu, dia adalah lawan arah jam tau. Okay, which means that the first octant should be at the front, bahagian hadapan, sebelah kanan Y positif ni, and then sebelah atas Z positif. That is the first octant. The second octant is at the back, belah belakang, but still on the right, sebelah kanan, and then dia berada di sebelah atas lah, Z positif. Dan begitulah seterusnya. Okay, and the position is like this. Depan, belakang, belakang, depan balik. Boleh faham tak? So, okay, let's say saya share satu video, ada tak ni? Mana semalam? Supaya you boleh nampak apa benda sebenarnya Madam nak cerita ni. Tak nak macam ni. Saya tak nak yang ni, sekejap. Tak nak yang ni. Ni. Okay, so kalau bosan-bosan guys, daripada you tengok Facebook, tengok Instagram tu, baik you Google YouTube yang membawa kepada kecemerlangan ni. Okay, you faham tak? Dia kalau kita boleh gerakkan benda tu, dia ada 8 bahagian tau. 4 atas, 4 bawah. Okay, can you imagine it now? Yes. Boleh random. Okay, now bila you dah faham, kita akan tentukan position dia guys. Sekejap kita go here. Okay, at the front adalah X positif. Ini positif X. At the back should be negative X. Okay, on the right should be Y positive. On the left is negative Y. Sebelah atas positif Z, sebelah bawah negatif Z. Okay, so jom kita tentukan koordinat untuk ke-88 octant ni. First octant, second octant, third octant, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth. Okay, now first octant, slowly
first octane berada di bahagian hadapan. When I said at the front, bahagian hadapan, bermaksud X tu positif. Okay, and then first octane also located on the right. Alright, dia berada di bahagian kanan, so Y pun positif. And then dia juga berada bahagian atas, so bila bahagian atas Z tu positif. Okay, so settle first octane. Now we go to the second octane. Second octane berada di belakang, bahagian belakang. So what happen when we have position at the back means apa? Negative X. Yes, negative X. But it's still on the right. Dia masih lagi belah kanan. So Y dia maintain positif. And then dia tetap berada ke atas. So Z dia maintain positif. Okay, understand guys? Second octane. Understand. Okay, now third octane. Third octane dia sebelah belakang juga, tapi dia belah kiri kan? Negative X. Ni, third octane ni, dia belah belakang, tapi dia sebelah kiri. So bila belakang bermaksud negatif X. Tapi dia belah kiri. So belah kiri negatif juga Y kan? Okay, tapi Z dia maintain positif sebab dia belah atas. So negatif X, negatif Y, negatif Z. Negatif Z pula, positif Z. Okay, how about fourth octane? Depan ke belakang fourth octane? Depan. Depan, yes. X positif. Y positif ke negatif? Negatif Y. Okay, good. Z should be? Belah atas, positif. Positif, yes. Okay, now fifth octane. Fifth dia depan balik, tapi dia belah bawah. Okay, so fifth tadi tu, dia depan, tapi dia sebelah bawah. So bila depan, what happen? X positif. X positif, yes. Y X positif. positif, Y positif negatif. Positif sebab dia belah kanan. Z belah bawah. negatif sebab dia belah bawah. Yes, very good. Okay, how about six octane? Dia belah belakang, negatif X. Yes, negatif X. How about Y? Dia Y positif. Depan Positif Y sebab dia belah kanan kan? Okay, Z dia negatif lah sebab dia berada belah bawah. Okay, now seven octane. Belah belakang X negatif. Yes, belah belakang negatif X. How about right or left Z ni? Y Seven octane ni. Negatif. Z negatif. Sebab dia belah belakang, dia belah kiri. So negatif Y. And then Z pun negatif lah, of course, sebab dia belah bawah. Okay, now eight octane. Dia belah depan X positif. Positif X. Okay, good. Positif X. How about Y? Dia belah kiri negatif. Negatif Y. Okay, well done. Z? Belah bawah negatif. Negative Z. Okay. So that's are the coordinates for all of the octanes in 3D system. Boleh faham? Faham. Okay. Now kita try sketch a box. Okay, let's say kita buat example. Sketch a box. Let's say in the, okay, you all nak apa? Which octane you all nak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pilih satu. 7 madam, 7. 7. Boleh. In the 7 octane. Sebab kita nak yang bahagian tak nampak tu kan? Okay. Good choice. 7 octane having the length GTH. Je pun. Width and height. Give me 3 numbers from 1 to 9. 3 numbers. 3, 6, 9. 2, 4, 6. 3, 6, and apa tadi? 9. 9 respectively. Gitu. Contohnya ni soalan. Ni soalan awak ni, awak yang bagi soalan. Okay, jom kita lukis ni. Alright. So first of all, we plot. Before that, sorry. Okay, it said 7 octane. Okay, 7 octane, length, width, and height. So we consider this as your X, Y, and Z. Okay, now solution. Titik kita, the point or the coordinate in the 7 octane. Okay guys, 7 octane. Position kita jadi apa kalau 7 octane? Semua negatif.
Semua negatif. Yes. Okay. So we will have -3, -6 and -9. All negatives. Yes. Okay. So now kita plot lah kita punya axis. X, Y, and Z. Okay, first step. We will start at, okay, saya pakai warna kuning dulu. We will start at 0, 0, 0. Berada pada origin. Kita start pada origin dulu. Okay, so first we will move to the front or to the back. Kita gerak ke depan ke belakang sebab kita ada -3 sekarang ni untuk koordinat X. To the back. Ke belakang kan? Okay. Yes, backward. Ke belakang. 3 step. Okay, 3 step. Ke belakang macam ni. Alright. And then we move to the right or left? Left. Sebab negatif 1. Left. Betul. Ke kiri sebab dia -6. So move to the left. Ke kiri. 6 step. Okay. So saya repeat lagi sekali. Kita start dengan origin. Kita bergerak ke belakang sebab -3, X tu 3 step. Kemudian kita gerak ke kiri sebab -6. Macam tu. Okay, now you dah tahu dah. Box ni berada pada 7 octant. Bermaksud dia berada dekat bawah. Isn't it? So bila dekat bawah, sekarang ni kita sebenarnya tengah lukis apa ni? Daripada 2 garisan ni. Kotak. Lukis apa? Rectangle. Kotak. Betul lah kotak, betul lah. Kita sedang lukis dia punya bumbung kan. Kita lukis roof, lukis roof, dia punya roof of the box. Okay? So kita sebenarnya daripada sini you cari garisan parallel dia. Okay, so this one is parallel to this. Ini you sambung lah. Macam tu. Okay, now kita gerak lagi sekali. Oh my god, okay. From here to the left, and then daripada sini kita gerak ke mana? Bawah. Ke bawah, yes, go down. Alright, kita gerak ke bawah. So, yang ni daripada sini tadi kita gerak ke bawah, yes. Sebab dia -9 ni. So from here, dah boleh completekan lah kita punya box tu. Dah boleh nampak dah. Ini parallel terhadap yang ni. Oh sorry, pakai pen. So ini parallel terhadap yang ni kan. So yang ni parallel dekat sini. Macam tu. So this one. Ini settle yang ni. Ini ke bawah lagi parallel. This one. Macam ni. So dapatlah complete dah kita punya box. Okay, now where is the position of the coordinate in the 7 octant? -3, -6, -9 tu. Yang bucu kat belakang bucu. Tadi madam tak clear. Apa soalan dia, madam? Kat mana titik ni? Kat mana titik ni? Bucu yang mana satu? Dekat kuning-kuning. Belakang. Ujung Dekat kuning bawah. Betul, dekat laluan kuning saya buat tu lah. Itulah dia punya koordinat. Faham? Sebab dia bergerak ke belakang, lepas dia bergerak ke belakang, lepas tu dia bergerak ke kiri, lepas tu dia gerak ke bawah. So di sinilah position -3, -6, -9. Okay, now what's the coordinate of this? Yang ni. Apa koordinat ni? Titik dia. Point yang ni. Negatif. Apa dia doktor? 0, -6, -9. Berapa? Kosong? Tiga. Kosong. -3, dia kan ke belakang tu kan, -3. Lepas tu kosong. Ya, dia tak gerak kiri kanan. Ya. -9, yes. Madam. How about this? Madam. Ni titik dia apa ni? -3. -3. Lepas tu? Lepas tu kosong. Kosong. Lepas tu? -6. Ya ke -9? Sekejap madam. Kosong. Negatif. Kosong lah. Madam. Dia kan berada dekat paksi atas tu. Kosong lah. Faham?
Macam ada soalan. Medium, macam ni. Position tu you kena faham. Okay, how about this? Negatif 6. Tiga. Negatif 6. Negatif X dulu. Negatif 3. Negatif 6. Negatif 3. Negatif 6. Negatif 6. Kosong. 0, yes. How about this? Medium. Negatif 0. Kosong. 0 dulu. Lepas tu? Negatif 6. Negatif 6. Lepas tu? Zero. 0. Okay, good. Mana lagi? How about this? 0. 0. 0. Okay, good. Negatif 6. Negatif 6. Negatif 9. Negatif 9. 9. Okay, how about this? Kosong, negatif 9. Kosong. Kosong, negatif 9. Okay, very good. Excellent, guys. Okay. Madam, saya nak tanya. Yeah. Yang dekat yang kedua tu yang tadi, negatif 3 kosong, negatif 9 tu. Kenapa dia punya Y dia kosong Sebab dia tak bergerak kiri kanan lagi. Dia memang berada dekat pasti X. Betul-betul tak pasti X. Tak pasti X. Ini kan pasti X ni. Ni, jap. Ini pasti X ni. Ini kan X, dia titik yang ni berada betul-betul dekat atas pasti X. Dia tak bergerak kiri dan kanan. Sebab tu arah Y dia kosong, arah Z dia pun kosong. Dia betul-betul berada atas paksi. Sebab tu dia negatif 3. Dia betul-betul, ni paksi X kan? Ini Y, ini Z kan? Dia betul-betul dekat atas paksi X. Dia tak bergerak kiri kanan dan dia tak gerak atas bawah. Sekejap. Yang bawah tu, negatif 3 kosong, negatif 9 tu. Negatif 9 tu sebab Z sebab Z dia ke bawah sebab dia berada di bawah. Sebab tu negatif 9. Dia dekat, okay, awak kena imagine macam ni. Titik tu dekat belakang dan titik tu dekat bawah. Dia dekat belakang. Dia dekat belakang sebab tu dia negatif 3. Lepas tu dia parallel dengan paksi X. Maksudnya dia tak bergerak kiri kanan. Faham tak? Dia berada betul-betul pada paksi. Okay. Tapi dia ke bawah. Sebab tu dia negatif 9. Okay. Boleh? Dia ke belakang tapi dia ke bawah. Okay lah, saya highlight tebal sikit paksi. Ni paksi juga ni. Ni paksi Z. Mungkin tadi saya tak highlight tebal kot ni. Ni saya tebalkan. Boleh nampak tak? Dia ke belakang tu. So basically kan, dia punya negatif 3 kosong negatif 9 tu dia dekat dia belah belakang tapi center of 0 tu lah. Tapi dia tak ke kiri ke kanan. Position dia dia tak, kiranya dia tak effect pada paksi Y. Macam tu. Sebab dia betul-betul berada pada parallel dengan paksi X tu. Boleh? Boleh. Okay. Doktor. Now, ya. Kita kena tulis koordinat bagi setiap bucu. Tak payah. tak payah. In fact, soalan tak pernah keluar pun. Saya cuma nak suruh saya faham position tu dekat mana. Sebab nanti mungkin ada soalan distance, macam tu. You kena pandai imagine tau. Titik tu dekat mana sebenarnya. Octant tu dekat mana. Faham tak? That's why saya test you punya understanding. Saya tanya awak satu ni. Boleh? Medium. Ya. So dia punya soalan dia nak tahu titik negatif 3, negatif 6, negatif 9 lah. Normally dia akan suruh kita plot titik tu sahajalah biasanya. Sebab tu dalam modul tu kalau you baca kan, kalau you baca modul tu dia akan bagi tahu mana titik mana. Contohnya macam ni kan, ini first octant. So dia plotkan titik ni macam tu. Sebab tu saya suruh you beli modul. Dia banyak contoh sebenarnya dalam modul tu. Ni second octant. Dia pun plot kat second octant yang sini. Nanti kalau you dah beli modul, you boleh conteng. Conteng lah kat sini titik dia berapa, sini titik dia berapa. Macam tu. Boleh? Faham? Okay. Ni penting. Next topik ni sangat penting. Sampai chapter 4 guna ni. Sketch graph in
1D, 3D, 2D and 3D. Sketch graph in 1 dimension, 2 dimensions and 3 dimensions. Kita nak belajar kaedah sketch graph. Okay. Now, let's say we have a question. Sebenarnya satu soalan. Example, sketch. Pick a number from 1 to 5. 5. Y equals to 5 in 1 dimension, 2 dimension and 3 dimension. Okay, so kita akan jawab satu-satu soalan ni. Okay, please focus. Now, okay, solution. One dimension dulu kita fokus. 1 dimension. Okay, in 1 dimension, y equals to 5 represents a point. Okay, we represents a point, satu titik sahaja kalau dalam satu dimension. Okay, dulu-dulu kita belajar, cikgu suruh lukis garis nombor. Aku lukislah garis nombor, buat anak panah. So, pak siapa yang terlibat sekarang ni guys? Bila 1 dimension? X. X. Kenapa pula X? Ni kan soalan dia Y. Y, Miss. Pak si Y lah. Okay, so Y. Sebab dia nak 1 dimension je. So, daripada Pak si Y lah. Okay. So, now kita pun buatlah kosong. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Garis nombor kan? Alright, so Y equals to 5 is somewhere here. So, this is Y equals to 5. Just a point. Satu titik sahaja in 1 dimension. Understand? That is for 1 dimension. Okay. Next, we go to 2 dimension. 2 dimensions. Y equals to 5. Okay, soalan yang sama. Y equals to 5. Tapi sekarang dalam 2 dimension. Okay, Y equals to 5 in 2 dimension represents a line. Okay, a line. Satu garisan. Tadi satu titik. 1 point. But in 2D, the same equation will represent a line. Okay. So now, bila 2D bermaksud ada 2 axis. So bila 2 axis, paksi yang terlibat dalam kes kita, soalan kita ni, kita akan buat paksi X dengan Y lah, of course. Okay. X, Y. So first step, plot the values of 5 on y-axis. Okay, now from this equation y equals to 5, saya bagi tips sikit dalam y equals to 5 ni dia tak ada variable x. So bila dalam y equals to 5 ni dia tak ada variable x, means the line should be parallel along x. Parallel along x. Okay, bermaksud garisan dia warna biru ni dia akan parallel sepanjang paksi x. Sebab dalam equation dia tak ada x. Itu cara paling mudah lah. Okay. Okay, kenapa saya ajar macam ni? Sebab nanti saya akan apply dalam 3D graph. Okay, now 3D. Kalau 1D dia jadi titik, kalau 2D dia jadi line, garisan, kalau 3D dia akan jadi a plane, satu papan, a plane, okay, or surface. Surface means 3D lah. Kalau soalan tu kata sketch the following surfaces, maksudnya dia nak 3D 3D graph. Surface means 3D. Okay, so how does it look like? Let us plot the axis first. Doa pakai pembaris guys, saya tak ada pembaris.
Tak boleh pakai pembaris. So paksi X macam biasa sebelah depan Y, Z. Okay. First step, kita nak cari Y equals to 5 tadi kan? Y equals to 5. Okay. First step, we plot the coordinate of Y equals to 5. Dekat paksi Y lah of course. Sebab Y. So ini 5 ni. Macam tu. Titik 5. Okay, now again the same concept like 2D. Dalam equation Y equals to 5 ni, dia tak ada no yes, no X and Z. Dua-dua dia tak ada. Okay, so what happened? The graph should be parallel along X and Z. Okay, so cara dia macam mana guys? Mula-mula kita buat tulang dia dulu. We sketch the traces. Okay, saya panggil tulang lah, trace tu. Okay, tulang yang melalui titik 5 tu tadi. Okay, kita dah tahu dah, dia tak ada X. So, bila tak ada X, dia parallel sepanjang paksi X. So, paksi X adalah depan dengan belakang serong ni kan? So, dia parallel sepanjang paksi X. Dia macam ni. Macam tu. Okay. Second step, dia juga parallel sepanjang paksi Z. So, bila parallel sepanjang paksi Z bermaksud dia menegak paksi Z. Okay, so we finish already on the traces. Kita dah buat traces macam ni, dah buat tulang macam ni. The last step, what you should do is just connect all of these traces. You sambungkan je kiri, kanan, atas, bawah tu. So that is the plane. Itu adalah plane for Y equals to 5. Understand? Yes. Understand, madam. Yes, madam. Okay, good. So, jom kita try 2-3 soalan lagi. Madam. Saya. Yang ni kan dia punya panjang tu, tak kisahlah buat panjang mana. Maksudnya Tak kisah guys, sebenarnya konsep dia it's infinity, dia tak ada range kan, so dia adalah infinity, dia sangat besar, sangat panjang. So what we do now is just we sketch a portion of the plane only, sebahagian daripada papan tu sahaja. So terpulang lah nak buat panjang mana. Kita hanya lukis sebahagian daripada plane tu sahaja. As long as the plane parallel along Z and parallel along X. Thank you, madam. Okay, good question. Okay, now kita buat example. Saya bagi soalan lain. Example, sketch 3x. Allah, saya tak tahulah kenapa pen iPad saya ni problem sangat je. Sketch 3x equals to 8 minus 4z in 3D. Ataupun soalan boleh juga jadi sketch the surface of 3x equals to 8 minus 4z. Macam tu. Kalau soalan tersebut macam tu, awak kena ingatlah, kalau surface dia 3D. Macam tu. Okay, solution. Kat sini kita nak guna intercept form tu. Okay, so use intercept form. This is the best way to sketch or plot the graph lah. Intercept form we need to rearrange the variable, make sure all the variables to the left hand side. So we will have 3x plus 4z equals to 8. That is the first step. Next step kita buat apa kalau intercept form? Bahagi 8. Yes, divide everything by 8. Yes, very good. So 3x over 8 plus 4z over 8 equals to 1. So x over 8 over 3 plus z over 2. Yes, equals to 1. Okay, now jom kita plot graph ni. Okay, so saya buat ke bawah sikit lah. Okay, macam biasa, X, Y and Z
So titik X 8/3. Letaklah titik X over 8/3 tu. Misal kata sini 8/3. Macam tu. Okay, next is Z equals to 2. Z equals to 2 kat mana? Dekat paksi Z lah kan? Yes. Atas. Yes, like this. Okay, now what you should do here is you just connect these 2 points. Sambungkan kedua-dua titik ni. Okay, now guys, dalam equation asal ni dia tak ada variable apa? Y. Yes, no Y. So what happened? The plane Yeah, should be yeah, parallel. Yes, parallel Parallel. along Y. So what happened now? Kejap dia hang pula. Okay, saya Kenapa saya tak boleh nak ke okay boleh pun. Sorry, saya punya iPad ni problem. So parallel along Y guys. Y ni bermaksud ke kanan ataupun ke kiri tau. So terpulang, kan saya kata tadi konsep kita lukis sebahagian daripada plane kan. So terpulang is up to you. Either you want to make it to the right or to the left or both sides. As long as it's parallel along Y axis. So kalau nak mudah, kalau saya buat ke arah kanan je lah senang. Kenang. Macam tu. So siap lah. So that is the plane for this question. Madam, still Yes. dapat markah je lah kalau kita buat sebelah je. Dapat, tak ada masalah. Okay. Kecuali lah kalau dia bagi range betul-betul soalan tu skema memang bagi range betul-betul range, kena follow range dia lah. Tapi biasa tak bagi, dia just suruh you sketch je. Okay. Understand? Faham. Yes. Yes. Okay, one more question. 2 more questions lah. Ada 2 soalan lagi saya nak bagi. Sketch. Saya tak tahulah apa problem ni. You all boleh nampak ke tulisan ni? Nampak kan? Nampak. Sketch 2x. Dia macam kejap ada kejap tak ada tau. I don't know what happened lah. Sketch 2x plus 3y equals to 6 in 3D. So first of all, we will have Divide. divide by 6, isn't it? So x over 3 plus y over 2 equals to 1 kan? Yes. So kita pun lukislah. You boleh imagine tak dia parallel sepanjang paksi apa ni? Parallel along axis Z. XY. Long Z. Z. Z, dia tak ada Z kan? Yes. Kan dia tak ada Z kan? No Z. No Z. So dia parallel sepanjang paksi Z. So you buatlah ni X, Y, Z. So kat sini dia 3. Dekat Y dia 2. Macam tu. So next sambungkan je titik. Dua-dua titik ni. Lepas tu you tarik lah. Sama ada nak tarik ke atas boleh, nak tarik ke bawah boleh. Nak tarik dua-dua pun boleh. Okay. Macam tu. So dia parallel sepanjang paksi Z. Understand? Yes. Faham. Okay, good. Okay, last question. Last. Promise, this is the last question. Sketch. Let's say 4x minus 3y plus 2z equals to 8. Sketch the surface of lah. The surface of. Doktor, sorry. Yes. Can you tarik naik sikit bagi saya tengok satu kali saja? Itu Okay, boleh. Oh, okay, dah siap. Thank you. Okay, welcome. Ni example 3 tadi. Mana tahu apa tu example saya pun tak ingat lah. Example lah apa-apa pun. Okay. 3, madam.
3 Okay, so surface, you nampak kata surface je? Ingat, surface ni bermaksud 3D. Okay, asal surface je 3D. Okay, so jom kita plot. Again, nak senang guna intercept form. Yes, so use intercept form again. 4x divided by 8 minus 3y divided by 8 plus 2z over 8 equals to 1. 1. X So over we 2. dapat x over 2, y over 8 over 3 kan? Z over 1 Yes. over 4. Over 4, yes. Okay. So jom kita plot titik ni, 3D. Macam mana rupa dia ni? Dia ada ketiga-tiganya sekali. So tak boleh pakai konsep parallel tu lah. X, Y, Z. Okay, X equals to 2. Buatlah 2 kat sini. Lepas tu Y, kanan kiri ni. Negatif. Kiri. Kiri sebab dia negatif. Be careful, negative 8 over 3. So on the left, negative 8 over 3. Okay, next Z equals to 4. So up here, 4. Okay, it will very, very simple guys. You just connect all of these 3 coordinates. So you will have this plane. That's it. Understand? Faham ya? Yes. Okay, very good. So I think that's all for today. I will stop record this.